SOP tau. So kalau SOP kata benarkan, sebelum ni dia kata tidak dibenarkan pukul, tidak dibenarkan baca jahat dan sebagainya, itu ada dalam SOP. So, sebab tu saya kata tak boleh nak finalize lagi. Wah, tinggal di SOP nanti kita maklumkan di media whether you can do terjah or not. If it's allowed, then macam saya cakap lah, switch. Normally untuk kita support, walaupun dah allow pun kita akan buat rostrum tu, ceremony jarak, tak perlu nak semua macam ni kan. So at least biar dekat rostrum tu proper sikit, so you tanya macam tu. Now, walk about, tapi campaign only certain area. Sebab ada certain area tak boleh internet dan sebagainya. So they allow 64 kawasan Adun ni boleh mengadakan campaign walkabout. Ya, dia tak ada walkabout untuk yang lain-lain tau. Only yang 64 kawasan ni saja dibenarkan untuk walkabout. So di sini ada yang request, even pengerusi pun dalam wawancara dia di Bicara Naratif, sorry, jual RTM sekejap ya. Bicara Naratif, dia pertenangan peribadi dia, hopefully dilonggar untuk walkabout. Bukan untuk berkempen ramai-ramai ya. Walkabout maknanya rumah ke rumah dengan beberapa syarat. Contohnya tak boleh bersentuh, tak boleh bersalam dan sebagainya. That's why I said untuk media pada dah, except for yang PPR PAP itu kita dah tetapkan pengurusan tertinggi sekarang. Yang lain-lain itu masih di peringkat proposal lah, masuk di keputusan. Let's say kata boleh buat interview di lapangan, contoh nak terjah itu, kita akan ambil tindakan sewajarnya lah. Tapi kita kena tunggulah. Saya tak boleh nak kata apa sebab itu bagi operasi. Saya pun terima apa yang dia katakan lah. SOP Cik Lan belum lagi eh. So jadi kita tunggulah SOP yang seterusnya. Kemudian perkara utamalah seperti biasa, mematuhi SOP, pakai pelitup muka, face mask, hand sanitizer, penjarakan fizikal eh. Okey. Ni macam biasalah SOP khas yang akan diriliskan. Kita tak tahu bila, tapi Cik Lan bila eh Cik Lan? Tak tahu eh. Okey, tak tahu lagi. Okey, so tak apa. Itu sehingga SOP dirilis baru kita